Shalom, kita berjumpa lagi di dalam program Inspirasi Belia pada minggu ini, di mana kita akan membahaskan pelajaran keempat, bergoyang dan dikepung, be swayed and beseech. Jadi di studio pada minggu ini bersama dengan saya beberapa belia, cantik-cantik, handsome juga bersama dengan saya pada minggu ini. Jadi kita berkenal dahulu dengan mereka. Jadi di sebelah kanan saya, Hello, nama saya Alvin Ikat. Halo, nama saya Vanessa Diana Tunga. Halo, saya Dewi Cynthia. Halo, saya Dilinia Kumang. Oke, itulah tadi belia-belia yang bersama dengan kita, Elvin, Vanessa, Doris, dan Dilinia. Jadi topik kita pada minggu ini, kita boleh baca di dalam Alkitab, di dalam Yeremia 37 hingga 39, dan juga 2 Tawarik 36. Dan di dalam buku komentari Ellen G. White, Para Nabi dan Raja, bab 37. Mana topiknya adalah bergoyang dan dikepung. Jadi sebelum kita mempelajari lebih lanjut untuk topik kita pada minggu ini, saudara Elvin akan berdoa untuk kita terlebih dahulu. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang bertakhta di kerajaan syurga, terima kasih Tuhan kerana Engkau hadir dalam hidup kami dan kami dapat mempelajari pelajaran minggu ini bersama dengan belia dan juga sesiapa yang menonton ini. Tuhan, semoga Engkau memberkati mereka yang menonton ini supaya apa yang akan dipelajari kami hari ini akan menjadi pedoman dalam hidup setiap kami Tuhan. Terima kasih Tuhan kerana selalu sentiasa bersama dengan kami. Semua ini saya serah dalam nama Tuhan Yesus yang telah menjadi juru selamat kami. Amin. Amin. Terima kasih saudara Elvin yang telah melayangkan doa pembukaan untuk kita. Baiklah, dengan topik ini, kepada penonton kita yang di luar sana, baik yang Kristen ataupun yang bukan Kristen, kita akan mempelajari Alkitab. Jadi, apa yang di dalam Alkitab, kita akan pelajarinya. Apa yang bukan di dalam Alkitab, kita tidak akan mempelajarinya. Jadi, inilah tadi topik dia, bergoyang dan dikepung. Jadi, kita akan pergi kepada bahagian pendahuluan di mana flashlight dan ayat kunci akan dibacakan oleh saudari Vanessa. Baiklah, dalam buku Para Nabi dan Bapa, muka surat 457 dan juga 458, di sini dia mengatakan, dengan air mata Yeremia memohon kepada Zedekia untuk menyelamatkan dirinya sendiri dan rakyatnya. Dengan kesedihan yang dalam, ia memastikan kepada raja itu bahawa kecuali ia mahu memperhatikan nasihat Tuhan, maka ia tidak dapat menyelamatkan nyawanya dan segala miliknya akan jatuh kepada orang-orang Babel. Ia mengorbankan kemerdekaan keperkasaannya yang mulia itu dan menjadi budak yang merangkak pada pendapat umum. Dengan tidak bermaksud melakukan kejahatan yang nyata, ia juga tidak mempunyai keputusan untuk diri dengan berani demi kebenaran. Menjadi sasaran hukuman walaupun ia mendapat nasihat yang diberikan Yeremia, ia tidak mempunyai kekuatan moral untuk menurut dan sebagai akibatnya dengan tetap ia maju menempuh arah yang salah. Okey, untuk ayat kunci kita iaitu dari 2 Tawarikh 36 ayat 15 dan juga 16, mengatakan, namun Tuhan Allahku nenek moyang mereka berulang-ulang mengirim pesan melalui utusan-utusannya kerana ia sayang kepada umatnya dan tempat kediamannya. Tetapi mereka mengolok-olok utusan-utusan Allah itu, menghina segala firman-Nya dan mengejek nabi-nabinya. Oleh sebab itu, murka Tuhan bangkit terhadap umatnya sehingga tidak mungkin lagi pemulihan. Okay, terima kasih saudari Vanessa yang telah membacakan flashlight dan ayat kunci untuk kita. Jadi, kita akan pergi ke bahagian apa pendapat anda sebelum kita pergi kepada inti cerita nanti. Jadi, apa pendapat anda ini? Ada beberapa soalan pendapat untuk dikongsikan oleh saudara Elvin dengan kita. Jadi, soalannya adalah, dalam skala apakah anda akan terpengaruh ataupun terhayun dengan pengaruh yang berikut. Okey, di dalam pelajaran ini skala nombor 1 hampir tidak, maksudnya tidak terpengaruh, dan
nombor 5 adalah hampir selalu terpengaruh. Jadi 1, 2, 3, 4, 5 skala ini. Jadi Saudara Elvin akan kongsikan apa pendapat beliau sekiranya di dalam pengaruh ini. Yang pertama, sahabat. Adakah anda terpengaruh ataupun tidak terpengaruh dalam 5 skala ini? Okey, untuk pendapat saya lah, sahabat ni untuk saya letak dalam nombor 4 lah. Memang terpengaruh kerana pada zaman muda ini kita biasanya akan mengikuti orang lah. Kita mengikuti orang, fashion orang contohnya. Lepas tu apa yang orang mau beli, kita juga sebagai belia kita juga nak beli. Jadi kita ikut apa yang orang nak. Jadi at last apabila seorang sahabat ni suruh kita, contohnya dia ada 2 pengaruh, ada dia positif ataupun negatif. Jadi itu adalah pilihan kita. Tapi untuk saya memang nombor 4, saya akan terhayun cepat apabila dengan sahabat. Okey, terima kasih Saudara Elvin. Ada lagi di sini ibu bapa dan keluarga. Okey, kalau ibu bapa dan keluarga ini saya letak dalam nombor 4 jugalah. Okey. Jadi hampir sama, sahabat hampir dengan sama sahabat, juga. Okey. Kerana kita telah melihat ibu bapa kita dari zaman kita kecil, dan apabila kita besar, apabila kita akan berkahwin nanti, contohnya ada yang dah membesar lah, jadi kita akan we live independently. So di situ pengaruh dia adalah daripada kita kecil sampai kita besar. Bagaimana parents kita mendidik kita, begitu jugalah acuan kita nanti. Ya, itu. Okey. Yang ketiga, kumpulan yang terkenal. Okey, kumpulan yang terkenal ni kalau untuk saya letak nombor 3 lah. Okey, In between. di tengah. Okey. In between. Because sometimes I care, sometimes at the same time I do not care. Okey. Ya. Okey. Jadi seperti di sini, manakah antara perkara di atas yang memiliki pengaruh yang sangat banyak atau besar dalam hidup anda? Mengapa? Jadi di sini tadi saya lihat sahabat, ibu bapa dan keluarga ini yang mempunyai pengaruh yang sangat banyak dan besar lah. Ya, betul. Jadi Elvin juga telah katakan tadi seperti ibu bapa dan keluarga yang tadi telah mendidik, membuat acuan kita dari kecil, sehingga kita bisa, itulah yang mempengaruhi kita kan. Betul. Begitu juga dengan sahabat, sebab kita dalam proses membesar ni. Jadi pergaulan kita akan bebas, akan ada sahabat yang baik, ada yang akan membawa kita ke arah yang lebih positif, yang baik. Ada juga sahabat yang mungkin yang boleh mempengaruhi kita membuat sesuatu yang tidak baik, kan. Jadi itulah tadi, terima kasih Saudara Elvin yang telah memperkongsikan pendapat beliau di bahagian apa pendapat anda, di mana apa pendapat ini sangat penting sekali untuk kita pergi lebih mendalam kepada pelajaran kita pada minggu ini, iaitu mengenai Raja Zedekiah yang muda. Jadi untuk inti cerita kita, ringkasan cerita kita, saya serahkan kepada Doris untuk memberikan ringkasan cerita untuk topik kita pada minggu ini. Okey, untuk ringkasan cerita kita, dia melalui 2 Tawarikh 36. Kalau kita lihat sebenarnya cerita ini dia sangat bersambung. Alright. Untuk cerita ini terdapat 4 kerajaan. Yang pertama adalah Raja Yoahas, iaitu dia merupakan anak Yosia. Tetapi raja ini telah dipecat oleh Raja Mesir. Seterusnya kerajaan ini disambung oleh Raja Yoyakim, iaitu saudara kepada Raja Yoahas. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Begitu juga seterusnya dia disambung lagi dengan anak Raja Yoyakim, iaitu Raja Yoyakin. Dia juga melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Dan yang terakhir adalah Raja Zedekiah, iaitu dia merupakan saudara ayah Raja Yoyakin. Jadi melalui inti cerita ini, kita dapat lihat Raja Zedekiah ini berumur 21 tahun pada waktu dia menjadi raja, dan juga dia memerintah selama 11 tahun di Yerusalem. Kalau kita pelajari dalam pelajaran ini, pemerintahan Raja Zedekiah ini, dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Dia juga tidak merendahkan diri di hadapan Nabi atau utusan Tuhan, dan dia juga memberontak terhadap Raja Nebukadnezar. Dia juga tidak mau bertaubat kepada Allah Israel, dan juga semua pemimpin di antara para imam dan rakyat
berkali-kali berubah setia dengan mengikuti segala kekejian bangsa-bangsa lain. Rumah yang dikuduskan Tuhan di Yerusalem juga dinajiskan oleh mereka. Jadi dalam cerita ini juga Tuhan seperti yang kita tahu dia merupakan seorang yang penyayang. Dia mempunyai belas kasihan terhadap umatnya dengan tetap sering mengirim pesan kepada rakyat Yerusalem melalui nabi atau utusannya seperti yang kita dapat lihat melalui Nabi Yeremia. Tetapi apa yang terjadi? Mereka mempelekehkan, menghina dan mengejek nabi atau utusan Tuhan. Dan inilah yang membuat Tuhan menjadi murka kepada mereka. Lalu Tuhan menggerakkan Raja orang Kasdim masuk ke Yerusalem dan menentang mereka. Raja itu membunuh rakyat di sana, mengambil harta benda Tuhan, raja dan panglima untuk dibawa ke Babel. Dia juga membakar rumah Allah, merobohkan tembok Yerusalem dan membakar apa yang ada di kota itu dengan api. Mereka juga menghancurkan kota Yerusalem itu lalu membawa mereka, yaitu rakyat Yerusalem yang masih hidup untuk diperbudakkan di Babel. Itu saja untuk inti cerita kita. Okey, terima kasih saudari Doris yang telah memperkongsikan ringkasan cerita kita di mana cerita ini berkenaan dengan kerajaan Yehuda dan Raja Yehuda yang membuat pilihan yang salah dalam kehidupan dia semasa beliau memerintah. Jadi sebelum kita pergi kepada kupasan-kupasan soalan-soalan untuk cerita kita, inti cerita kita, saya akan bacakan di bahagian tahukah anda perkataan Ibrani untuk tersandung bermaksud berjalan secara pincang. Seseorang yang terhuyung-hayang atau pincang hampir berjalan dengan betul. Satu daripada kaki itu berfungsi, tetapi yang satu lagi tidak berfungsi. Satu langkah adalah pasti, tetapi yang lainnya tersungkur. Apakah maksudnya tersungkur di dalam kerohanian? Apabila anda membiarkan gangguan dan pengaruh yang tidak benar untuk menghalang anda daripada terus setia kepada Tuhan, adalah sangat mudah untuk tersandung dan tersungkur dalam perjalanan anda bersama dengan Dia. Untuk berjalan bersama Tuhan membawa makna yang lebih besar dari sekadar mengetahui perkara mengenai Dia. Berjalan bersama dengan Tuhan memerlukan komitmen dalam hubungan dengan Dia yang akan membawa pengenalan yang lebih mendalam mengenai Dia secara pribadi. Perjalanan bersama Tuhan akan membantu anda hidup dalam penurutan kepada ajarannya dan mengamalkan prinsip-prinsip kerajaannya. Firman Tuhan memanggil setiap kita untuk berjalan bersama dengan Tuhan dan meminta dengan sungguh-sungguh supaya kamu hidup sesuai dengan kehendak Tuhan yang memanggil kamu ke dalam kerajaan dan kemuliaannya. 1 Tesalonika 2 ayat 12. Sedang kamu sudah mengaku Kristus Yesus Tuhan itu, maka berjalanlah menurut Dia, berakar dan berteguh di dalam Dia dan tetap di dalam iman sebagaimana yang kamu sudah diajarkan dengan memperbanyakkan syukur. Kolose 2 ayat 6 dan 7. Jadi agak panjang tahukah anda ini tadi, tapi dapat tahu segala perbuatan kita atau tindakan kita harusnya bersandarkan dengan Tuhan. Jadi kita akan pergi kepada soalan inti cerita kita pada minggu ini, di mana soalan yang pertama yang akan dikongsikan oleh saudari Delinia, di mana dalam cara yang bagaimanakah Zedekia menjadi keras kepala dan keras hati? Oke, untuk soalan yang pertama ini kita boleh rujuk dalam ayat 2 Tawarikh 26 ayat 13 yang berkata ia tidak merendahkan diri di hadapan Nabi Yeremia yaitu Raja Zedekia ini tadi. Jadi ia telah memberontak terhadap Raja Babel padahal ia telah bersumpah untuk menjadi setia sebagai jajahannya. Ia juga berkhianat dengan mengingkari hubungannya dengan Raja Babel. Jadi perbuatan ini telah menimbulkan amarah Raja Babel sehingga Raja menindaknya dengan kejam. Jadi semua bangsa memandang sumpah ini sebagai hal yang suci dan kerana itu mereka yang berani melanggar kewajipan sumpah ini dianggap sebagai orang yang hina, ditinggalkan Allah dan dibenci seluruh umat manusia. Jadi hal yang menghancurkan Zedekia ini bukan hanya ia tidak berbalik kepada Tuhan, Allah Israel, tetapi juga ia mendegakkan tengkuknya
dan mengeraskan hatinya dan tidak berbalik kepada Allah. Jadi itu saja pendapat saya. Okey, terima kasih dari Delin ya yang memberikan pendapat beliau. Jadi kita dapat lihat cara Zedekiah ini dalam pemerintahan dia yang memang degil, tidak berbalik kepada Tuhan yang menyebabkan kejatuhan kerajaan dia, di mana kerajaan dia dirampas balik, dimusnahkan oleh Raja Babylon ataupun di sini Raja Kasdim lah. Okey, untuk soalan yang seterusnya, soalan yang kedua, saudari Vanessa yang akan berikan pendapat bagaimana faktor usia Zedekiah mempengaruhi perjuangannya sebagai seorang raja. Apakah kebaikan dan keburukan jadi seorang raja yang muda? Okey, jadi untuk soalan yang kedua ini, umur Zedekiah ni tadi dia sangat mempengaruhi perjuangan beliau sebagai seorang raja. Jadi mengambil takhta pada usia yang sangat muda, dalam usia 21 macam tu, 21 tahun macam tu, memberi kesan kepada pemerintahan beliau. Okay, kalau kita tengok sistem voting lah. Kita tahu di Malaysia umur yang sesuai untuk kita mengundi adalah dulu 21, betul? Sekarang 18. Jadi kita fikirlah, adakah umur masa tu sesuai untuk kita membuat satu pilihan yang betul ataupun matang. Kerana dalam cerita ni tadi saya dapat lihat meskipun umur Zedekiah ni sudah mencecah 21 tahun, tetapi pilihan yang dia ambil itu tadi sangatlah tidak matang. Okay? Kerana kalau seorang raja itu sangat matang, first thing first, dia akan memikirkan adakah kesan itu tadi, adakah pilihan dia itu tadi akan memberikan kesan kepada rakyatnya in the long term. Kerana di sini kita dapat lihat mereka mendapat kesan yang sangat teruk, di mana ramai yang kena bunuh dan sebagainya, betul? Okey, jadi soalan yang kedua tu tadi, apakah kebaikan dan keburukan menjadi seorang raja yang muda? Okey, di sini saya dapat ambil ya. Yang pertama, kalau kita menjadi seorang raja yang muda, okay, disebabkan umur yang muda tu tadi, because of a young age, okay, we are given a big energy to do God's work and a high level of intensity of enthusiasm tu tadi. Okay, sangat macam okay, mari kita lakukan macam tu. Itu yang baiknya lah kalau dilantik menjadi seorang pemimpin yang muda. Okay, disebabkan tenaga kita yang cukup dan juga level of enthusiasm tu tadi. Okay? Jadi pemimpin muda seperti Zedekiah ni tadi, dia sering membawa tahap tenaga dan enthusiasm yang sangat tinggi kepada orang-orang lain. Dan ini juga boleh menjadi satu galakan untuk membangkitkan pengikut dia. Okay? Dan yang kedua, untuk yang kelemahan tu tadi, yang pertama bagi saya adalah kurang dari segi pengalaman lah. Mungkin disebabkan umur dia yang muda tapi cukup untuk melakukan kerja-kerja Yang berat. okay. Yang berat Ya, ya. ya. Kira yang berat lah sebab seorang raja kan. Tetapi disebabkan dia mempunyai kurang pengalaman tu tadi. Disebabkan itu dia selalu meminta pendapat. Okay? Meminta pendapat daripada penasihat-penasihat dia, daripada nabi-nabi dia. Tetapi yang itu jugalah yang membawa kepada kejatuhan dia. Yang kedua bagi saya kelemahan dia adalah dia terlalu pengaruh dengan keputusan majoriti. Karena di sini kita dapat lihat nabi-nabi palsu ataupun penasihat-penasihat dia yang menasihati dia, di mana mereka tu mempunyai jumlah yang ramai. Dibandingkan dengan Nabi Yeremia, dia seorang saja. At the same time, Nabi Yeremia tu pun muda juga. Jadi kita sebagai yang muda ni, okay, kita akan fikir, should I go with the majority or should I go with the minority? Pendapat seorang ataupun pendapat orang ramai yang lebih penting lagi sekarang. Usually, kalau ikutkan human nature, usually they will go for the majority votes. Usually. Satu, disebabkan penasihat ataupun nabi-nabi dia tu tadi lebih tua. Okay? Kalau dia tidak ikut mereka, mungkin nabi-nabi
nabi-nabi ataupun penasihat itu tadi akan berfikir dia tidak berkemampuan jadi seorang pemimpin sebab dia tidak ingin untuk mengikuti apa yang kita nak cakap. Macam tu. Itulah bagi saya kelemahan si Raja Zedekiah kerana dia mempunyai pendirian yang tidak tetap. Yes, dia datang ke Nabi Yeremia meminta pendapat dan juga nasihat daripada Nabi Yeremia, tetapi dia tidak ingin untuk melakukannya. Sometimes kita juga macam tu. We seek for a divine solution tu tadi. Tetapi kita tidak mempunyai niat untuk mengikutinya. Seperti itu. Kalau kita tidak mempunyai pendirian yang tetap, kita mempunyai kita mempunyai pendirian tetap, tetapi kita tidak juga mengikuti kehendak Tuhan, pun tidak jadi juga. Seperti kaki kita juga. Kalau kita berdiri dekat satu kaki, ini adalah pendirian kita lah. Pemikiran kita ni tadi. Ni kaki kita adalah Tuhan. Tanpa Tuhan ni tadi pun, kita akan goyah. Terhuyung hayang. Jadi itulah pendapat saya. Terima kasih Saudari Vanessa yang telah memperkongsikan pendapat beliau tadi, di mana saya juga tertarik dengan pendapat beliau. Pendapat saya sebabkan usia yang muda ini, sebab itulah Raja Zedekiah ini melakukan perkara yang agak bodoh dalam keputusan dia, sebab dia merasakan diri dia muda berbanding dengan Raja Nebuchadnezzar. Kalau kita lihat pada masa itu sudah agak berumur. Jadi mungkin dia katakan, saya seorang yang muda ini, tak patut saya akan kalah dengan orang tua, kan? Tapi dia sudah lupa bahawa Nabi Yeremia katakan Tuhan yang suruh kerajaan Yehuda ini untuk berada di bawah tampuk kerajaan Babylon ataupun Raja Kasdim ini, Raja Babylon, di atas sebab sebagai hukuman di atas ketidaksetiaan mereka. Tetapi sebabkan Raja Zedekiah ini merasakan dia muda seperti yang Saudari Vanessa katakan, jadi itulah yang menyebabkan dia rasa dia lebih bertenaga, lebih kuat. Dan itulah yang membuatkan dia memberontak terhadap Raja Nebuchadnezzar ini. Tetapi akhirnya kita dapat melihat kesudahan yang agak menyedihkan, kan? Impian dia itu untuk melawan Raja Nebuchadnezzar itu tidak tercapai walaupun dia muda. Pengalaman tidak ada. Betul. Begitu. Jadi terima kasih dari Vanessa untuk soalan yang kedua tadi. Jadi soalan yang ketiga, Saudara Elvin yang akan kongsikan pendapat beliau. Cerita ini adalah contoh klasik bagaimana seorang pemimpin yang keras kepala akan menyebabkan kesengsaraan yang teruk dan tragedi kepada ramai orang. Beberapa orang mungkin berfikir bahawa kemusnahan Yerusalem adalah kasar. Kita boleh baca Yeremia 38 ayat 14 sehingga 24 dan bandingkan pertukaran di antara Yeremia dan Zedekiah kepada ringkasan ini dalam 2 Tawarikh. Bagaimana seseorang boleh menjadi begitu berhati-hati dengan pendapat umum walaupun ancaman kematian dan dimalukan hampir dekat? Okey. Jadi kalau kita melihat Yeremia 38 ayat 14 hingga 24, di sini dia menyatakan bahawa King Zedekiah ni dia meminta nasihat daripada Yeremia sendiri. Okey, only one person, okey, only one person. Ingat, only one person. Tetapi di situ Yeremia beritahu kepada Zedekiah apa yang akan berlaku jika kamu tidak menuruti apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Sebab apa yang akan berlaku nanti adalah the fulfillment of the prophecy. And one thing that is, Zedekiah ni dia juga, apa yang Saudari Vanessa dan juga Saudara Gabriel cakap tadi adalah he is young, very young, and he easily sway away. Jadi di situ dia tak ada pengalaman, dan disebabkan pengalaman itu, dia tak ada pengalaman itu, kematangan itu, jadi dia akan more to the majority. Jadi disebabkan that fearful response that he have, even to the point of death, dia pun tetap dengan pendirian dia untuk pergi ke majority, walaupun majority ni sebenarnya salah. Sebenarnya salah. And that's the mistake that he have, because he doesn't have that experience yet, sebagaimana King Nebuchadnezzar have. Dan untuk summary of Zedekiah reign di 2 Tawarikh ini adalah mengenai dia tidak mahu taat. Dia tidak mahu taat first, and then he doesn't want to be humble. Sebab dia pada zaman muda ini kita nak show up, we want to show off.
because that is what I am experiencing right now lah, to be honest. I want to get up. Sebab di usia untuk saya lah, di usia 21 ini, 20 until 20s, 20 to 30s like this, I want to rise up. I want to show that I am capable in the world. Sebab yes, di luar sana ada banyak orang yang berkuasa, tapi saya juga nak apa yang orang tu nak. Disebabkan itu, we easily sway away. So itu adalah summary di Zedekiah juga. Sama juga di sini, dia terlalu mengharap kepada opinion yang salah. Bukan opinion yang betul yang daripada seorang itu saja, iaitu Jeremiah sendiri. Dan how public opinion can overpower reason. The first is fear of retaliation. Maksudnya di sini, pada zaman itu, King Zedekiah ini adalah orang yang takut, sebab dia king, dia takut digulingkan, because he want to retain that position as a king. And number two, he needs an approval. An approval from where? Of course, from his penasihat lah. Penasihat dia. Lepas tu, so apabila dia mendengar penasihat dia, benda itu adalah hanya untuk short term. Sebab dia hanya pada saat itu saja yang dia fikir. Dia tak fikir apa yang akan terjadi pada long term. Di situ adalah lack of experience lah. Okay. Number three is difficulty admitting wrongdoing. Dia buat salah, tapi at the same time, because he has that position of a king, dia tidak mahu mengaku. Sebab during those days ataupun pada masa ini, apa yang raja buat adalah semua betul. Sebab dia raja. Kita sebagai rakyat yang biasa, kita tidak dapat sway him away because he is with his own pendirian. And number four is the lastly one is denial and false hope. Itu because in the face of overwhelming evidence, di sini terdapat banyak bukti. Yeremia sendiri telah membagi opinion dia, tetapi dia pun tidak mahu mendengar. Jadi di situ can prevent from making rational decision lah, ataupun pilihan yang tepat. Dan di situlah start dia sway away, dan di situ startnya disaster kepada Judah. Okay. Jadi di situlah kita melihat bahawa the importance of humility, the importance of courage, the importance of making a difficult decision for the greater good. Jangan kita menyusahkan orang. Okay, pada zaman ini dia pun telah menyusahkan rakyat dia sendiri jugalah. Okay, jadi leaders, okay, ketua-ketua who allow themselves to be swayed ataupun to allow themselves to be desire for approval cannot lead the people properly lah. Di situ adalah his lack lah, his weaknesses. Ya, itu saja daripada opinion saya lah. Terima kasih Elvin yang berikan pendapat beliau. Jadi kita boleh katakan di sini secara ringkas, pendapat umum ini ataupun public opinion ini pada saat sekarang, macam zaman kita sekarang, sangat berbahaya sebab apa yang viral sekarang tidak semestinya menunjukkan kebenaran. Betul. Jadi apa yang sentimen yang berlaku selepas itu yang ingin diberikan oleh public opinion ini hanyalah untuk seperti yang saudara Edwin katakan tadi, adalah short term punya result, di mana mungkin untuk become trendy satu masa, dan juga mungkin untuk memberikan ataupun orang yang mempunyai personal interest sendiri di dalam kerajaan ini. Kalau kita lihat penasihat-penasihat itu ingin public opinion mereka ingin menampakkan mereka ini berguna kepada raja. Mereka katakan kita boleh lawan Raja Nebukadnezar ini, walaupun kalau kita lihat pada fakta dan juga bukti-bukti yang ada ini tadi, seperti yang dikatakan Nabi Yeremia, kematian, dan kalau mereka melawan Raja Nebukadnezar, mereka akan mati, dibunuh dan sebagainya. Ada bukti yang nyata di sana, tetapi disebabkan kebodohan ataupun kepercayaan hanyut dengan public opinion ini, Raja Zedekiah melakukan perkara yang agak kurang bijak di dalam kehidupan beliau sebagai raja. Jadi di sanalah kita boleh lihat kejatuhan dia ini tadi. Sangat klasik cerita ini, di mana kejatuhan satu kerajaan yang
sepatutnya memberikan impact yang sangat besar untuk umat-umat Tuhan, tetapi gagal. Jadi itulah yang kita boleh lihat, yang kita boleh pelajari. Terima kasih Saudara Elvin. Dan seterusnya Saudara Doris untuk soalan yang keempat. Pada pendapat anda, apakah maksudnya apabila Alkitab berkata tanah itu pulih dari akibat dilalaikannya tahun-tahun sahabatnya? 2 Tawarik 36 ayat 21. Okey, untuk soalan ini, kalau kita rujuk kembali ringkasan cerita itu, kita tahu ada beberapa kerajaan sebelum Raja Zedekiah itu memerintah. Dan juga di sini kita telah pelajari tentang bagaimana dia kekurangan pengalaman. Dia masih muda. Tapi kalau kita imbas kembali kepada apa pendapat anda tadi, kita ada tengok tentang pengaruh keluarga juga kan, pengaruh ibu bapa. Jadi kita boleh tengok bagaimana Raja Zedekiah ini pun dia terpengaruh dengan raja-raja yang sebelumnya, di mana mereka melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Okay, jadi bila dia kekurangan pengalaman, dia ikut juga pengalaman orang yang lama-lama. Jadi itu jadi dia punya dasar pemerintahan dia. Okey, kalau kita dapat lihat, dia mempunyai banyak peringatan. Dia mendapat banyak peringatan daripada Nabi Yeremia melalui utusan Tuhan. Tapi apa yang dia buat, dia mengendahkannya. Dan yang terakhir, apa yang terjadi kepada negeri Yerusalem itu, dia dimusnahkan oleh Raja orang Kasdim disebabkan Tuhan murka terhadap raja itu dan juga rakyat dia. Okey, kalau kita lihat dalam ayat 21 yang berbunyi, dengan demikian genaplah firman Tuhan yang diucapkan Yeremia, sampai tanah itu pulih dari akibat dilalaikannya tahun-tahun sabatnya, karena tanah itu tandus selama menjalani sabat hingga genaplah 70 tahun. Dan ketika 70 tahun itu juga di mana genapnya firman itu akan ada satu lagi Yerusalem yang baru yang akan dibina, di mana keadaan ini dia dikatakan sebagai satu permulaan yang baru untuk umat Tuhan ataupun sebagai satu reset. Kalau reset kan dia diulang kembali, dia dari kosong lagi kan. Jadi ini akan digenapi dalam pemerintahan zaman Koresh, iaitu dia merupakan raja negeri Persia, di mana Tuhan dia menggerakkan hati raja itu untuk mendirikan rumah Tuhan di Yerusalem yang terletak di Yehuda. Itu saja pendapat saya. Okey, terima kasih dari Doris. Jadi kita tahu walaupun kerajaan Israel Yehuda ini dihukum disebabkan ketidaksetiaan, tetapi Tuhan masih mempunyai perasaan kasih dan sayang, belas kasihannya, dan memulihkan umatnya, kerajaan Yehuda selepas 70 tahun. Jadi soalan yang terakhir, yang kelima daripada saudara Elvin lagi. Bagaimana anda akan meringkaskan kunci mesej dalam cerita ini seringkas-ringkasnya? Seringkas-ringkasnya. Okey. Jadi seringkas-ringkasnya kita telah mendengar dari setiap pendapat dari panel kita hari ini. We see that Zedekiah easily sway. Firstly is because of his age, and at a young age as a king, his youth and inexperience likely made him more get influenced by his advisor lah. Okay, sebab dia adalah seorang yang muda. Tapi at the same time, there's advantage orang yang muda kan. Orang yang muda tidaklah seperti orang yang tua. Seperti pada zaman muda ini, dia lebih fresh. We are fresh with perspective. We are fresh with energy. We are fresh with how we want to divide tasks. Kita boleh multitask. Pada zaman apabila tua nanti, that's difficult lah because you stick pada zaman. Contohnya pada we see at our world today, dunia kita hari ini. Kita melihat bahawa orang yang muda ini adalah tech savvy. Dia tahu macam mana nak how to use computers contohnya. While di zaman-zaman yang tua, they need advice or they need help from the youngsters. So that's why there are advantage and at the same time there are disadvantage. Okay, sebagai seorang yang muda. Tapi pada zaman ini Zedekiah juga ada seorang yang because from the previous king also has did something wrong there, so dia pun sway away with that.
So dia tak ada orang yang boleh turn him away from that evilness. Tapi walaupun di situ kita melihat bahawa Tuhan adalah seorang yang begitu kasih sayang juga dengan Zedekiah. Dia suruh Jeremiah pergi ke Zedekiah. Di situ kita melihat bahawa Jeremiah tries to make him not to sway away. But because of Zedekiah, apa orang cakap, dia stiff neck ataupun hard dia terlalu keras, terlalu keras kepada diri sendiri. Then he choose to listen to his advisor, and he gets the taste of his own medicine lah. Okay, so di situ Zedekiah was actually to be honest, there's, like I said, ada advantage dengan disadvantage dia. Tapi di sini Tuhan pun telah menghantar seseorang, tapi it's up to us untuk follow that person, ataupun it's up to us juga untuk melihat di manakah salah, di manakah yang betul. Sebab akhirnya pilihan kita ni adalah jangan kita regret sajalah what we choose. Because at the end of the day, we will all go to heaven, and we all will serve what we will be serving after this lah. So itu sajalah daripada ringkasan cerita ni. Dia pendek seringkas-ringkasnya. Okey, terima kasih saudara Elvin. Jadi sebelum kita pergi kepada rumusan cerita kita pada minggu ini, topik kita di mana adalah bergoyang dan dikepung, saya ingin bacakan di sini di pandangan lain. Jika kita mahu membangun karakter yang boleh diterima oleh Tuhan, kita harus membentuk terlebih dahulu tabiat-tabiat yang betul di dalam kehidupan kerohanian kita. Doa setiap hari adalah perkara asas yang diperlukan untuk bertumbuh di dalam kasih karunia dan kehidupan rohani itu sendiri. Dan itu akan menjadi makanan kepada kelakuan kita yang baik secara fizikal. Kita harus membiasakan diri kita untuk membangun pemikiran-pemikiran kita selalu kepada Tuhan di dalam doa. Tidak ada satu detik pun kita akan memisahkan diri kita daripada keselamatan Kristus. Buku Ellen G. White, The Sanctified, muka surat 93. Jadi di sini saya ingin bacakan satu ayat penekanan di mana saya akan ambil daripada Mazmur 78 ayat 8. Jangan seperti nenek moyang mereka, angkatan pendurhaka dan pemberontak, angkatan yang tidak tetap sehatinya dan tidak setia jiwanya kepada Tuhan. Baiklah, sekarang saya akan serahkan kepada saudari Vanessa untuk rumusan pelajaran kita pada minggu ini. Okey, terima kasih saudara Gabriel. Tapi saya mempunyai message yang lebih penting lagi untuk para belia kita di luar sana. Sebenarnya bagi saya sendiri, message yang paling penting di sini adalah have total faith in God. Itu saja. Sebenarnya sini Tuhan memperalatkan Nabi Yeremia ni tadi, yang muda dan juga yang seorang saja, untuk mendapatkan total faith dari Raja Zedekiah ni tadi. Sebenarnya cerita ni tadi boleh diselamatkan sebenarnya, if only Raja Zedekiah have a total faith in him and in God. Kalau kita ingin mempercayai Tuhan dengan sepenuhnya, okay, even with all the odds, okay, odds ini adalah Nabi Yeremia itu sendiri. Dia adalah seorang yang muda. Bagi kita adalah, mana mungkin saya nak percaya dengan orang yang muda, mana mungkin ini, mana mungkin itu, betul? Jadi di mana datangnya kepercayaan itu tadi? Itu yang sebenarnya Tuhan inginkan. Itu yang sebenarnya Tuhan ingin lihat daripada Raja Zedekiah ni tadi, dan juga kepada para belia kita di luar sana. Kerana kalau kita diberikan satu pilihan yang sukar, di mana kita ada di tengah-tengahnya, okay, this is a good metaphor sebenarnya. Kita boleh illustrate dalam otak kita. Okay, orang yang ramai dan orang yang sedikit. Okay, usually tak ramai yang ingin mengikuti jalan yang kecil dan di mana pengikutnya sangat sedikit. We always follow the mass ataupun the majority. Okay, sebab bagi kita yang ramai itulah adalah yang lebih betul. Sama seperti nabi-nabi palsu ni tadi. Nabi-nabi palsu ini tadi, dia ingin membuktikan bahawa ramalan mereka ni tadi adalah benar. Okay? Dan di sini juga Tuhan menunjukkan kuasa dia melalui Nabi Yeremia.
between a true prophecy and a false prophecy. Mana satu Tuhan yang lebih betul? Mana satu ajaran yang lebih betul? Paling penting adalah have total faith in God. Okay, jadi untuk merumuskan semuanya tadi, di sini saya ambil ya. Jadi melalui analisis kisah Zedekiah, kita dapat melihat dengan jelas bagaimana faktor usia dan kurangnya pengalaman mempengaruhi kepimpinan seorang raja muda. Ini membawa kepada pelbagai cabaran, termasuk ketidakmampuan untuk membuat keputusan yang betul dan kecenderungan untuk dipengaruhi oleh pihak lain. Pengajaran dari kisah ini adalah penting bagi pemimpin muda dan juga para belia kita di luar sana untuk memiliki keberanian moral, kebijaksanaan dalam menentukan mana yang betul dan mana yang salah, dan kepercayaan yang penuh kepada Tuhan untuk menghadapi cabaran dalam kepimpinan mereka. Itu saja. Okey, terima kasih. Jadi semoga pelajaran kita pada minggu ini boleh menjadi satu pelajaran yang indah bagi penonton kita yang di luar sana yang melihat dan juga para belia yang di luar sana. Jadi sebagai orang yang muda, jangan kita merendahkan diri kita bahawa kita tidak boleh jadi pemimpin yang bijak ataupun pemimpin yang melakukan yang benar. Jadi itulah topik kita, pelajaran kita pada minggu ini, dan semoga bermanfaat untuk kita semua. Jadi sekarang kita akan serahkan masa kepada saudari Dilinia untuk doa penutup. Oke, mari kita berdoa. Ya Tuhan yang bertata di kerajaan syurga, kami bersyukur atas penyertaan-Mu Tuhan sepanjang pembahasan firman-Mu ini tadi. Kami mohon, hidupkanlah firman-Mu dalam hati kami, dan biarkanlah ia tumbuh dan berguna bagi diri kami. Kami juga memohon agar anugerah, kebijaksanaan dan kepekaan lebih lagi, terutamanya dalam menjalankan pekerjaan-Mu di dunia ini. Berkatilah juga kami umat-Mu dalam keseharian kegiatan kami selanjutnya di tempat masing-masing agar dapat membawa kebaikan bagi sesama kami. Dalam nama Yesus Kristus yang menjadi juru selamat kami. Amin. Amin. Baiklah, itu tadi pelajaran kita pada minggu ini, dan kita akan berjumpa lagi untuk topik yang seterusnya. Shalom dan Tuhan memberkati.